and they are buying an airplane, I believe now. The kepala of the Jemaah is buying an airplane. Private jet lah. Under the Jemaah ni. The way dia orang buat untuk support this business, rumah amal, asrama anak yatim, nanti kalau orang tanya, duduk sini sebab apa? Saya anak yatim, tak ada mak dah meninggal. Whether my mother was still alive. So anak-anak I punya respon cakap, ibu cakap ayah orang kafir sebab ayah tak pakai ayah tak ikut atuk. Ibu kata ayah orang kafir. Ayah orang apa? Ayah orang kafir. When you say they are aggressive, maksud bro tu dari segi apa? I should start. Berapa orang pernah kena, but from my own experience, contoh if we want to go out from diorang punya kelompok, it's sama ada dikejar ataupun akan di track down ke mana kita pergi apa semua, dan kalau kita tak ada family. Dia apa? Dia madrasah ke, gang ke, pondok ke apa? The name is under Jemaah, but now berselindung under syarikat punya nama sebab sebelum ni diorang ada pernah kena ISA dan pengharaman 3 kali, tak silap pernah kena pengharaman. This particular Jemaah? Yes, mula dia buka Jemaah. I can say the first name, Al-Arkam, second name Rufaqah, and then third name I won't say lah, yang syarikat sekarang ni. So sekarang ni diorang based on tahun berapa tu dia kena ISA? Last tahun 2094. Tahun 94. Atas apa? Jemaah dia macam mengganggu keamanan negara macam tu, but yang kena ISA tu is the head yang diorang panggil Abuya dulu. This is yes, the head of this Jemaah is Abuya. Yang dulu arwah Abuya, tapi dia punya apa, next in line masih ada. Next in line pun meninggal dah. And now the third one in line, he was ex-driver untuk Abuya, pernah jadi driver. Dan sekarang ni sistem yang dia bawa is more aggressive. Daripada dulu pun memang tak boleh pakai handphone, but now orang-orang kat dalam untuk cerita tak escape keluar. That's my reason, I believe. Cerita tak escape keluar, selain daripada kroni dia, I will say kroni, tak dibenarkan pakai handphone. Tak kira you 35 years old, 37 years old, diorang tak bagi pakai handphone, dia tak bagi, kecuali you ada pangkat untuk nak pakai, sebab dia tak nak the inside story to go out. What's the apa yang inside story yang? Inside story, the system yang diorang gunakan, I percaya perkataan dia macam brainwash untuk semua. Pagi, contoh? Untuk kita membesarkan pemimpin ataupun jemaah, melebihi semua, they are making it supaya anak-anak akan melebihkan pemimpin lebih daripada parents. I can say that for my children, I have 4 children. Bila sebut about my children, I nak patah balik kenapa agresif. I keluar daripada the syarikat around 2021, and then I bawa isteri waktu tu, dia bersetuju untuk ikut kan. So I bawa sampai tempoh 40 hari macam tu, the parents ugut on behalf on the Jemaah. Parents ugut tak nak mengaku anak, tak ada kaitan selagi my wife tak lari bawa anak-anak daripada I. Maksud you? Meaning you brought your wife outside from the Jemaah. Okay, and then nak kerja lain, nak cari life yang normal, tak ada kaitan, and then dia kena ugut. Dari siapa? Daripada dia punya ayah dengan mak dia, dua-dua dia. Mak dia sendiri? Mak dia pun dari Jemaah sama? Yes. So it's like a family punya Jemaah lah. Many families are inside the Jemaah. Yes, betul. My mother, arwah my mother pun sama. It has always been part of the Jemaah. Yes, and arwah mak I pun antara ada pangkat tinggi dulu kat dalam. So antara sebab I ada kat dalam disebabkan mak lah juga kan. And then nak keluar tu yang jadi mustahil. So dia dapat ugutan, dan waktu saya pergi kerja pada bulan puasa. Ugutan bunuh ke? Ugutan diputuskan apa-apa hubungan daripada family sekiranya masih kekal dekat luar Jemaah. So dia contact family untuk ambil. So I balik kerja. I balik kerja.
dia patah balik ke jemaah ke family tu pukul 9 pagi macam tu. I balik kerja sekitar petang macam tu sebab it's my first month of working. Waktu tu actual job selain daripada luar jemaah. I balik kerja, I tengok rumah dah tak ada orang apa semua, diorang dah patah balik ke jemaah. But this continue on for 3 months. I tak tahu anak-anak dan isteri kat mana. You don't know where they are. I tak tahu. Waktu tu PKP. Okay. So memang I dapat info diorang ke Perak. But other than that, I did not know where they went. So it took 3 months until I dapat tahu. So bila I dapat tahu, I buat surat polis untuk pergerakan waktu PKP tu apa semua. I pergi untuk nak jumpa anak-anak dan isteri. But then I was... Jangan kembali kepada jemaah. Yes, dekat Manjung. Without telling you lah. Without telling me. Your own wife, your children pergi balik kepada jemaah tersebut. Yes. Mungkin sebab dia good. Dia ugut and dia punya brainwash yang ditanam dalam setiap individu tu memang orang akan anggap pemimpin tu is everything. Can you share a little bit about this brainwash? Sebab it sounds scary, right? The fact that you punya wife pun boleh tinggalkan you kembali kepada jemaah tersebut due to some hardcore brainwash. Can you share sedikit what happened in this jemaah yang dia punya brainwash ni? Antara daripada my experience, I'm not throwing any accusation. You punya pengalaman lah. My experience, Okay. the program that I went through is untuk nak hubungkan hati dengan Tuhan or something like that. They use the language like that. Mesti kena melalui pemimpin ni. Dia akan hubungkan hati. Nak solat kena panggil nama pemimpin ni. Pemimpin tu siapa? But who? Siapa? Dia orang the highest person inside this entity. in the jemaah lah. Yes. The kepala of the jemaah. Yeah. Kena sebut nama dia. Nama dia. Atau ada satu masa tu diorang bahagikan ikut setiap negeri. Setiap negeri ada pemimpin dia, kena sebut nama dia, kena panggil. Contoh kita nak minta, kita berdoa kat Tuhan. But then diorang akan gunakan, kita berdoa menggunakan nama pemimpin ni untuk disambungkan kepada Tuhan. Macam tu lah atas nama pemimpin ni. So I'm talking about the fanatic dan how they try to consume everything. Memang kat dalam otak orang tu akan percaya this is the person yang akan buatkan aku masuk dalam syurga. Even a fact they say siapa yang keluar memang macam musuh kepada Islam. I can say that because my point is bila I jumpa anak-anak untuk beberapa kali. Sekarang ni sebab I dapat court order after I kena halang 2 tahun lebih, the 3 months, and then ada 2 tahun lebih I tak boleh jumpa anak. Lepas tu baru I dapat court order I boleh jumpa anak. So anak-anak I punya respon cakap, ibu cakap ayah orang kafir sebab ayah tak pakai kopi ayah tak ikut atuk yang tu lah, the highest person they call atuk. So I have the recording as proof. A voice recording? Video and voice to do the Can we listen? We can censor the sound a bit. Boleh. You mean your own son? My own sons dua-dua. I ada 4 orang anak. Dia campakkan benda tu. So I can say I feel threatened or I feel hurt lah sebab pilihan I buat hanya untuk keluar, live a normal life, and so sampai anak-anak dilibatkan dalam tu. But I minta untuk disensor, I minta untuk ini sebab they know everything. Diorang dah 60 lebih tahun dekat Malaysia, 50 to 60 years. Jemaah dah 60 tahun dia punya tapak dia. So segala selok-belok apa semua untuk kita nak ikut law ke apa benda semua rumit sangat. I ada berbincang dengan lawyer ke apa semua, memang sangat rumit. So I want to rakyat Malaysia untuk prihatin dan tahu benda ni. But kita belum sampai tahap nak bagi benda ni. Contoh kalau I have everything intact, I will show my face. But for now, for my own safety anak-anak, supaya boleh terus berjumpa dengan anak-anak apa semua, I would like that macam undercover lah, because kita tahu agresif dia. Okay, can we hear the voice now? No, sorry. Oh, it's a video. It's a video. Okay. I kena buka sekejap ni. Ni tahun berapa ni yang your children? Tahun ni. Tahun lepas. Sorry. I sekarang ni kalau court bagi twice every month ataupun sekali every month untuk berjumpa dengan anak. So diorang tak boleh halang sebab dah ada keputusan daripada court. Kalau tak ada keputusan daripada court, I have a friend who's been out dah 3 tahun lebih. Selama he's been out, he never seen his children and still fighting at court untuk nak jumpa.
Sejak dia keluar dari jemaah ni, dia Yes. tak pernah jumpa anak dia. They will give an argument, it's a family matter, mak dia yang tak nak bagi. But I sebagai ex-ahli dan ada beberapa orang lagi I boleh bawa untuk confirmkan this statement is that semua ahli kena taat, kena rujuk daripada pemimpin, every action. So mustahil ada sesuatu daripada individu. It comes from the top. Semua dia punya From the top management. Everything that happen, tak ada individu yang buat. Pada ni, kalau apa ibu cakap pasal kopi ayah yang lupa. Apa nak kena polisi? Ibu kata kalau orang Islam pakai kopiah. Oh, ayah, ibu cakap ayah apa? Ibu kata ayah orang kafe. Ayah orang apa? Ayah orang kafe. Oh, ibu cakap. Bila baru lagi? Tak itulah. Ya ke? Okay. So this is one of How did you feel when your own son? broken hearted, million pieces. Memang I cannot say it in words, but the way I can say is sebabkan I went through all the brainwash, all the things in the jemaah, banyak kurungan tanpa izin diorang ada buat apa semua, so membesar dekat asrama apa semua, so I would say I know how to control my feelings a bit, but deep inside memang pecah lah kita dengan anak sendiri kan cakap macam tu. And I sangat-sangat harap every month I meet anak-anak I can change the perspective daripada anak tu. So now I believe also they are growing up same as how I grew up inside the jemaah. I ingat around 9 years old I mula masuk. Waktu tu my mother was inside already, so I first went to the asrama. The way they orang buat untuk support this business is every new places they open rumah amal or asrama anak yatim under this name, berdaftar atau tidak. I'm saying from my experience, I'm not throwing anything. I grew up inside it. Malah I kena lakonkan setiap kali contoh ada program, siapa-siapa orang artis ke apa kah ajak kita program, nanti kalau orang tanya, oh I duduk sini sebab apa? Oh saya anak yatim, tak ada mak dah meninggal. Whether my mother was still alive by that time. It was a script. It's a script to the children to give. You were given the script By 9 years old untuk cakap benda tu lah, untuk kita mengaku kita anak yatim or sampai tak tahu mak ayah kat mana. Tapi hakikat dia, I would say 90% of anak-anak yang duduk, or maybe higher than 90%, semua ahli jemaah mak ayah masih hidup dan bekerja. Dan sebab apa diorang letak asrama? Sebab seramai-ramai yang kerja tu hanya ada pangkat je dapat gaji. Kita orang, I would say I have a document from my wife at court apa semua, dia cakap I duduk dengan jemaah ni, she said from 2015 until 2021. You can check my bank account or whatever, memang tak ada terima apa-apa gaji, apa-apa pembayaran KWSP or whatever, diorang atas nama syarikat. And then ada 5,000 lebih or above people who are still living like this inside Malaysia and outside Malaysia under this own company. So that's one of the main reason kenapa I pilih. when they give you the script. Diorang buat script ni supaya orang ramai derma lah. Ramai derma tu diorang ada orang cari, tapi untuk confirmkan sebab this jemaah banyak daripada pihak-pihak berwajib pun masih pantau. Tapi the fact that you at umur 9 tahun kena tipu untuk dapat apa derma sokongan kat orang luar. It's like a syndicate. Betul? Kan kat KL ni kan pernah viral dulu satu syndicate where a bunch of kids they go around different parts of KL. We were one of them. Minta sedekah. Jual kismis. Yes. Minta sumbangan. This is a syndicate, yo. Sama. I would use the same thing, and sama nak keluar susah, sama macam kita nak keluar dari kongsi gelap. Kita macam dah potong semua nak keluar susah. Yeah. It's the same thing. But guys, selama ni Kat fikir kan, bila kita tengok budak-budak yang minta sedekah kat tepi jalan tu kan, at first I feel ni apa budak macam ni kan. Tapi sebenarnya in your case you were brainwashed, you were trained, given the script supaya tarik support from orang luar. Yes. And this is how they open 100 something cafes and other premises and whatever. Banyak duit ke tu?
Kebanyakannya it How comes much from, how much money do they make from just collecting derma? they never have the right amount Audit. stated. It's always something other, because kalau ikut dalam KWSP tak ada orang tersenarai bekerja daripada Tapi boleh buka 100 cafe. it's 100 plus cafes, but they name it franchises. Jadi this head yang quarter yang ada dekat Rawang ni, they will say, oh tak ada kaitan, kami hanya bagi modal. But I would say I know everything that goes in and goes out, because also my mom was one of them yang buat urusan ni. Arwah mak saya kan. So other than the rumah amal, I would say ahli-ahli yang tak dapat gaji pun, every day selepas program brainwash ke apa semua akan ada, okay, kita ada assignment, dia akan minta lagi duit daripada ahli untuk nak buka apa-apa premis baru, apa-apa contoh pemimpin tu perlukan, I don't know lah, I will give a example, gelang emas or something, collect from the anak semua ahli. buah. Agak-agak berapa ahli? I boleh cakap yang dewasa atas 18 more than 5,000. What? More than 5,000 atas 5,000 18. ahli in this jemaah. Sebab diorang ada senaraikan atas ni, and then campur the kids. The kids yang Wait, hold on. 5,000? That's a big jemaah. besar. Memang seluruh Malaysia. And you're telling me this 5,000 people have been brainwashed to be taat kepada dia punya apa? Kepala. Pemimpin. So time dia orang doa, time dia orang solat, whatever, dia akan sebut nama kepala dulu. Yes. This And 5,000 Malaysians, Yes. Muslim. Muslim. Yo, hold on. And this has been going on for what, like 60 tahun? 60 tahun tapi berfasa. You know. But 60 years give and take lah. Yes. I mean, selama ni kerajaan Malaysia atau pihak JAKIM, JAIS pernah tak buat apa-apa selain dari kes ISA itulah? Oh, they do a lot. That's why kalau sekarang rumit. Contoh nak dapat bukti antara benda yang dah difatwakan aurat Muhammadiyah, kita tak boleh wirid. The wirid yang diorang pakai zaman dulu kan. They still ask us to do it, but do it on our own. So tak terpalit dengan fatwa. That's why I say after 60 years, they know so much that they know how to go in and go out from the law tanpa detected or something macam tu. Okay. And I believe there is very powerful people also looking after them. I believe that. When you say powerful people, are you talking about politicians, gangsters, mafia? I would say most of them. Which one? Politicians or mafia? Politicians ada banyak, because Yang belakang jemaah ni. yes, because Oh, bro, come banyak. on. Which party? Who censored? Come on. No, really, I want to know, because esok juga Kat pergi gertak party tu and excuse me, sir, what's going on in this jemaah? They don't serve one party. Actually, siapa in power by that time, diorang akan cuba sapu supaya diorang boleh banyak terlepas. I seen that. I would say our current Prime Minister, hari undi ke apa benda, hari yang sebelum tu memang diorang siap buat solat hajat supaya dia tak naik Prime Minister. This jemaah. Yes, selepas 1 bulan ke macam tu kan, beberapa bulan diorang sendiri yang hidang makanan apa semua untuk this current Prime Minister. Are you serious? Yes, ada gambar. Diorang Ada bukti? ada dalam diorang punya posting sendiri ada. Hold on. So you telling me this jemaah sebelum PMX jadi PMX, diorang buat solat solat hajat supaya tak jadi PM. Yes. Tapi lepas dah jadi PM, pernah ada event yang diorang sediakan. Dekat luar Malaysia ada dan dalam Malaysia pun ada. Sediakan what? Makanan for? Diorang menyediakan makanan, jumpa dan menunjuk ini syarikat diorang, macam itulah. Diorang setiap kali jumpa. Does the PM know about this? I believe the current PM know, because ada kaitan dia dulu dengan arwah Abiyah. Ada something pernah masuk satu politik party, if I'm not mistaken, ABIM or something, one political party, they were together before they opened Al-Arkam and all this. So I believe Dia you know. punya kaitan and intricacies are too complex. Yes. 60 tahun is a long time. Yes. And sebabkan the before punya yang Abiyah tu, he said this current Prime Minister, I wouldn't say the name, I would just say current because I don't want to have anything. Sure, But sure. dia akan cakap, dia ada satu ayat ni, takkan jadi Perdana Menteri walaupun satu hari. So they were hanging on this thing. Okay. Sebab tu diorang buat solat hajat apa semua. But suddenly sekarang lama,
Jadi that should be a wake up call already. Dah lama jadi Prime Minister. So ayat seseorang pemimpin yang kau anggap sangat tinggi, dah bersebelahan dengan Nabi ke macam tu, macam tak ada apa-apa. Dah setahun lebih. So the kepala sekarang, the current kepala now, adakah dia hidup mewah? Super lavish. Keluar masuk Malaysia, every other country. Sebab diorang banyak. Wait, hold on, one by one. Super lavish? I would say super lavish, tapi dia slightly nampak macam hidup berjemaah. But he can spend unlimited. And contoh Ahli kan memang tak dapat apa-apa. So apa yang kita orang akan afford ke apa semua, contoh kereta Wira, kereta Saga yang dah lama betul-betul. And then I ada pernah satu case tu, I tengok anak orang ni sampai dia tak ada duit nak beli susu anak, dia minum sirap untuk a few weeks like that. And I kena sebab I bagi tahu benda tu, I persoalkan pemimpin orang cakap. Tapi pemimpin tak ada satu pun keperluan dia ni. Daripada segi kenderaan pun kita akan tengok kereta-kereta mewah. Bagi kita orang lah kereta mewah, Velfire, Alphard, and then they are buying a bus, and they bought a bus already, and they are buying an airplane, I believe now. The kepala of the Jemaah is buying an airplane. Private jet lah. Under the Jemaah's name. Yo, they're rich. Banyak. This syndicate yang pernah ajar budak yourself umur 9 untuk minta derma guna ayat kononnya anak yatim tapi sebenarnya ada mak. Yes. They are super rich. Yo, this is like case dekat US tau. Apa the church? Ada church yang gila yang pergi apa? Yang kaya raya tu, lupa nama dia. I see. What's his name? Story. It's a big case in the US. Nama lupa lah. Last kantor dia. They covered the story. They made macam cerita about this Correct. a few season. Correct, I saw the yes. story. And benda tu similar sangat. Sama dengan case ni. Ada 2% maybe different. A little Just a bit. difference in religion. Different religion and maybe sikit cara dia, but sama. Contoh, I boleh samakan daripada cerita ni. I will try to remember. Censor the name, no worry. We will. Okay. Antara yang ni kan, okay, suami isteri hidup aman tentram bawah diorang apa. Tak adalah aman, tapi under dia ruling kan. Okay, suami atau isteri pilih untuk keluar atau mempersoalkan pemimpin macam tu kan. Bila persoal lebih, diorang akan istiar suami tu musuh or something, diorang akan buang daripada jemaah. Tapi kalau isteri pilih untuk tak nak keluar daripada jemaah, arahannya akan keluar cerai. Nothing, tak ada based on religion apa-apa semua kan. Macam I sendiri pun tengah lalu sekarang. Bercerai, tapi they throw a lot of at me, macam nak nampakkan yang bercerai itu sebab pergaduhan rumah tangga. No. Memang ada rakaman suara isteri sendiri. Memang dia cakap kalau I pilih untuk duduk kat luar, dia akan pergi ke majlis agama atau pergi ke mahkamah macam tu kan. Memang ugutan untuk nak minta cerai. So dalam cerita tu pun sama. Siapa yang dikeluarkan, isteri akan diceraikan dan akan dikahwinkan sama ada dengan kaum baik orang tu sendiri ataupun dengan pemimpin tu sendiri. Sebab diorang amalkan poligami. I'm not saying polygamy is wrong, but when you do it in such a manner kan, paksa, tak ada pilihan kan. Contoh seorang remaja perempuan bermasalah, cara nak selesaikan ni dia kena dipoligamikan supaya dia tunduk macam tu kan. Memang banyak, I would say arwah mak I sendiri memang cakap macam tu. I'm not saying she's bad, she was a good person, tapi she believed a lot. I also believe a lot. Tapi untuk cuci brainwash tu makan masa 3 to 6 months. I kat luar memang I tak dengar apa-apa. Kuliah daripada ustaz-ustaz kat masjid pun I tutup dulu sebab I want to clear my head a little bit. Lepas tu baru I buka balik sebab waktu kita sebulan macam tu baru keluar, kita akan masih berpegang kat pendapat prinsip yang sama. Apa yang praktis yang paling seram dalam jemaah ni? Praktis yang pelik atau paling seram? Okay. Untuk merendahkan ego seseorang ataupun nak jadikan seseorang tu macam tak setia. Antara I sendiri pernah kena buat, not throwing again, I'm just saying I sendiri pernah kena buat. Your personal punya experience lah. Minum air basuh tangan pemimpin, whether pemimpin yang paling atas ataupun pemimpin kawasan negeri. Air basuh tangan ni lepas makan dia dah masuk mulut ke tak tahulah apa semua, air basuh tangan tu kena minum, akan dibagi-bagikan. Contoh ada satu mangkuk, bahagilah 10 orang semua minum sikit-sikit kan. Siap. Ni kira macam manager lah. Manager kat daerah tu. Pengarah. The pengarah. Yes. So dia basuh tangan. Yeah.
Letak dalam mangkuk. Mangkuk air basuh tangan yang Melayu punya tu. And then everyone have to drink Air basuh from tangan. the air basuh tangan. Yes. Cuba kalau Malaysia dengar apa benda yang tengah jadi kat dalam Malaysia. Yo. For real? Ada, I pernah dengar daripada air rendaman kaki pun sama digunakan untuk nak tundukkan ego seseorang. Other than air basuh tangan dan air rendaman kaki, contoh misai ataupun dia baru lepas trim rambut ke apa semua, rambut tu akan simpan kat dalam wallet sebab kita akan cakap, oh kalau mati ada barang berkat kat kita ni, kita selamat, tak akan kena api neraka. This is from what I experience. This is taksub kepada manusia. That's what I'm talking about on social media. Okay. Ni adalah taksub kepada manusia. Yes. They make you drink the air basuh tangan. Yes. Air kaki. Janggut tu pun kadang-kadang campur dalam air kan. Kita minum sebagai ahli satu, okay, this one untuk rakyat Malaysia dengar sebelum pilih nak pergi makan. I'm not disturbing anyone's business, tapi I sendiri ada pengalaman working at those restaurants yang dah dicampur dengan janggut tu kan. No. Dalam spray. No. Spray kat dalam makanan untuk lembutkan hati untuk orang terima jemaah macam tu kan, untuk orang terima Islam lah, dia orang cakap. And you telling me kat KL sekarang, kat Malaysia sekarang ada 100 outlet, termasuk luar negara. Yes. 100 outlet termasuk di luar negara. Yes. Dia orang pernah praktis masakan dengan rambut ahli mereka. I would say the premise that I state kita orang buat macam tu, I believe. Hey, what's the menu, bro? Yo, that sounds scary. Like what? Nasi campur ke? Lauk semua, lauk tengah hari nak buat air. Contoh Restoran ni dapat macam restoran biasa. We won't say the names lah. Nanti kena sama ke apa. Restoran biasa lah. Tempat makan biasa. Restoran biasa tapi dia akan guna satu nama yang sama sangat. I tak tahu boleh ke sebut. Don't say it here. Kita kena saman all the time here. What you telling me then? Dia orang memang amalkan masak dengan janggut dengan. Sampai ke tahap I keluar 2021 tu masih ada lagi. I cannot say after I keluar macam mana. But I believe it will still continue sebab untuk nak lembutkan hati masyarakat, they say kan, orang tak terima, tak tahu pasal jemaah ni, jadi kita nak lembutkan hati diorang kan, dengan berkat pemimpin. Itulah berkat I'm pemimpin. sorry but I wish there's a ustaz here, tapi ni borderline ataupun memang syirik. Syirik crazy. Like from my understanding, right, you guys can comment below, tapi ni lah borderline syirik dah. Betul. Sebab the practices is not part of Islam. Sebabkan ahli tak boleh pakai handphone ke apa semua, jadi bukti tu, this will be hearsay. Sebab waktu kita orang sedar, kita orang dah kat luar, dah tak ada kat dalam untuk nak buktikan benda tu. Jadi I cakap percaya je, it happens, and we are telling I tak dapat apa-apa untuk cerita ni. I would just want to save more of rakyat Malaysia from falling into the victim, sebab rakyat Malaysia cepat kesian. Tak salah cepat kesian, buat this, buatkan dia jadi orang pun akan terima je lah, tak apa, diorang lagi banyak buat kebaikan daripada kejahatan. But the kejahatan tu is suffering 5,000 something people. Not only that, dia langgar akta Islam. And antara my concern ni, kalau pihak berkuasa dengar, tolonglah ambil macam a caution thing. Diorang latih anak-anak semua duduk asrama untuk taat kat pemimpin lebih daripada mak ayah. I would say my children are now like that. Dia lebihkan pemimpin daripada mak ayah. And let's say taat tu berani mati punya taat. Cuba kalau arahannya membahayakan negara, keluar. Yo. Banyak anak-anak, I would say anak-anak, more than 5,000 anak-anak. Podcast Caprice ni dia laju. Pihak, Alhamdulillah podcast Caprice ni pihak kerajaan, pihak polis, pihak menteri laju dengar dan insya-Allah ambil tindakan. And me myself, kita ada gerakan Munafik Hunter ni yang we work on the ground as well, tapi things like this ni lah yang boleh rosakkan umat Islam kat Malaysia. Sebab dia rosakkan dari dalam tau. Kalau kita fikir pasal perang umat Islam dari luar, Zionis ke apa kan, tu dari luar kan. Dari luar ni kita boleh nampak dia datang, kita boleh prepare kita punya defense. Tapi bila virus dari dalaman tu start muncul, dia akan rosak kita punya the foundation of Islam in Malaysia.
And when you have a 5,000 members, 5,000 ahli members, yang kepala dia memang kaya raya, yang boleh setiap nak beli apa private jet, this guy's a threat. And he might be watching this podcast, right? He might be like a bit aggravated or angry. Yes. I'm telling you, bro. Caprice also gila. You know what I mean? Kita pernah dan sedang lawan dengan apa? Geng-geng yang pelik macam ni lah. I believe selepas ni, if this goes viral, apa yang I akan dikategorikan musuh Islam. Not by them. Yeah, by them. But But I mean, not in Malaysia. This is, I'm telling the thing, how they believe. Because I'm exposing just them. I'm not saying Islam. No, I'm just saying them. They are doing this in the country and bawa nama. Semua ni dibuat untuk Allah dan Rasul. But it doesn't stand on that. If jelas, there's nothing to hide. Pejabat agama semua mesti akan tahu. But they are hiding a lot from everybody, every orang awam. Contoh family kita, daripada ahli jemaah kita balik kat family, tak semua benda kita boleh cerita tentang pengamalan kita macam mana apa semua. Diorang akan cakap jangan cerita ni kat family. Diorang akan gunakan alasan diorang tak faham, but it's not logical. Kalau benda orang faham dan diterima oleh syarikat, orang akan faham senang. But they will use this excuse, jadi orang pun cakap okay lah, aku tak nak ada masalah dengan jemaah apa semua, so aku tak cerita. Yang dah keluar ramai, Agak-agak berapa ramai dah keluar? Bro, you 200 ke atas orang yang dah keluar. Ini I'm talking about remaja. Okay. Yang dah tua-tua, yang dah keluar lagi lama apa semua banyak. But bila keluar, the brainwash still stay inside most of them, and some of them have parents inside. I'm talking of my experience also. So some of them have parents inside. If they say something wrong outside yang jadi viral or something, the parents akan kena hukuman, kena hantar ke sana, tak boleh balik raya ke, kena pergi ke satu tempat kebun, diasingkan daripada manusia, anak-anak tak boleh jumpa or something. So diorang keluar, diorang diam. Ramai yang keluar tapi tak boleh cakap apa-apa. Scared lah. Yeah. I nak continue a little bit about my story yang anak tu, sebab it's my best story. Ada report polis untuk kuatkan benda tu. Tahun berapa tu? Laporan polis tu? 2021 juga. Okay. Atas dasar apa? You buat laporan polis? Okay. Asal-asal kekasaran yang diorang buat dekat I. Kekasaran? Like what? Okay. I pergi nak jumpa anak selepas 3 bulan. 3 bulan I cari. So, I dapat tahu daripada sumber yang I tak nak expose. Dia beritahu ada di satu kawasan di Perak. Okay. I pergi jumpa. PKP, I buat surat polis apa semua, I pergi jumpa. That time I nak jumpa anak-anak dan isteri, but I was denied to jumpa isteri. Hanya jumpa anak-anak, tapi syarat dia kat dalam rumah tamu diorang. They have a lot of houses. Dia orang akan panggil rumah tamu kan. Area mana? Yang I pergi ni dekat Manjung. Manjung. Ada banyak tempat lah diorang punya rumah tamu ni, but I went at Manjung, and then dah lah 3 bulan tak jumpa anak. And bila I jumpa tu, sambil tengah tengok anak, my mother-in-law and father-in-law, I have the recording to say this base is true. Selain dia persoalkan I punya pilihan untuk kerja dan hidup tak ada kaitan dengan jemaah ni, dia cakap okay, ini Mustafa nak serah diri kat jemaah atau tak. Kalau tak serah diri kat jemaah, isteri dan anak-anak ni jadi hak milik jemaah. Tak logik. Mahkamah mana atau jabatan mana Islam ke apa benda, tak ada arahan tu. I tak nak kerja dengan satu syarikat ni, tiba-tiba anak dan isteri jadi hak milik jemaah. Kalau I nak, I kena serah diri tu je jemaah. So I buat apa? I angkat 2 orang anak, I bawa masuk kereta sebab my wife wasn't in the area. So I ada 2 tangan kan, I angkat 2 anak, bawa masuk dalam kereta, and then it start. They chase me for 2 hours. Biasa pernah pergi Manjung? Okay. Manjung ke Setiawan, the name is. Ada 2 macam city kan kat situ kan. Manjung ke Setiawan is around 7 or 10 km radius. Okay. 2 hours plus I kena kejar kat kawasan tu je. Kena kejar? In the car? 3 kereta kejar. Kejar your car? Kejar my car. So, waktu itu PKP, I tengah cari balai polis. Buat every simpang nak masuk balai polis tu, akan ada kereta dorang yang dah halang balai polis tu. No way. So, Ni macam gerakan mafia ni. And laju memang high speed chase.
And then I kena block dengan dorang, ada orang awam tolong apa semua, but luckily the polis sampai, bawa pergi balai. First time, pergi balai, dah cakap dorang ni bahaya apa semua, dia kata tak, tidur kat hotel. Lepas tu esok pergi mahkamah, I tak boleh balik KL, saya kena tidur hotel dekat Manjung. Saya pilih lah satu hotel ni kan. Sebelum nak masuk hotel tu, I kena block kereta, orang pancitkan tayar, sambil tu tengah cuba pecahkan cermin. 5 orang ni, ada 5 orang yang memang dah disabitkan dekat mahkamah majlis sebab diorang kena tahan 4 hari, lepas tu kena sabitkan kesalahan kan. So 5 orang ni pancitkan tayar, lepas tu ada satu ruangan I buka untuk nak bersembang, nak tenangkan diorang sambil tengah tunggu polis sampai. Dia gayut tu, I have the video. Dia gayut pecahkan cermin tu, and then my phone fell, lepas tu I will tell the rest of the story yang I cakap kat dalam tu lah. Can I see the video later? Boleh? Later, go ahead. Yeah. So my 2 children was on that side. Cermin dah pecah, diorang dah buka pintu, dah ambil kunci kereta kan. So they were pulling me out. I ambil 2 orang anak in my left hand. 2 orang anak tu dah umur waktu tu 4 tahun dengan 3 tahun. So 2 orang anak satu tangan, lagi satu tangan I was fighting for my safety. Sebab dah kena block, tayar dah kena pancit macam tu. And then tanpa sedar I kena cekik, and I pitam pada waktu tu kan. I lost consciousness sebab diorang dah tengah jerit, tengah tarik anak apa semua. This is pengalaman sendiri. Jadi, and then diorang dah gerak, polis sampai apa semua, report apa semua, diorang kena tangkap. But the thing is, selepas tu I cuba buat untuk pencurian dengan my aim kan, kidnap. Colek, ya. Colek. But then they know what to say. They said the wife was there also, and I can say my wife wasn't nearby at all in that location waktu I kena tu kan. So video pecah cermin tu ada, tapi I cannot share it to umum sebabkan dah diambil tindakan dekat mahkamah. But I can show it on my phone to someone, but I cannot share it. Can I see? Yeah. Wish, that's Bapak seram. Macam kena kejar dengan Along pula. That's scary. That's some gangster mafia. Yo, Malaysia, what you're looking at is apabila orang jadi taksub kepada manusia, bila kena brainwash, macam ni lah jadi dia. And You talking about people who would do anything, janji dapat apa? ini separuh of their lifetime masuk asrama, bukan daripada lahir duduk asrama. Kalau yang daripada lahir, what are we expecting in another 5 or 10 years from now? Lagi hardcore. Yeah. And I nak bagi tahu apa yang diorang jerit sebelum pecah tu. Dia sebut nama pemimpin tu. Contoh nama dia Sipolan. Sipolan dah marah ni, kita buat je. Sipolan dah marah ni. Maksudnya it was satu arahan daripada above. Sebab waktu dalam kejadian tu dia ada tengah video call dengan pemimpin diorang, ada seorang yang memang dia punya base dekat Rawang apa semua. Macam nak paksa I untuk serahkan balik anak-anak tu, but as me as a father kan, takkan nak teruskan biar benda tu. I didn't know any law sebab I was growing up inside that, so that was my action. Kalau ada orang nak persoalkan my action at that time. Sure. But this is a cult. Clear cult. Ni memang clear cut, this is a cult. Apa cult bahasa Melayu? Cult. When I say cult, dia macam dia ada cult ni ada dia punya leader. Kan? Dia akan bina satu group atau family. What's the fanatic? Bukan fanatic dalam bahasa Melayu. Fanatic is like fanatic, tapi cult meaning kumpulan yang taksub kepada satu kepala ni. And that has been brainwashed. And I sebagai ahli pada waktu I kat dalam, I would say my fanatic is like that. Memang kadang-kadang kita ada imagine tau, sebab kita dah kena brainwash itu tu. So that could have been you.
You could have been one of the guys yang marah. I 100% agree sebab memang kita akan standby. Diorang punya ada cakap kena berani, kena standby bila-bila kita boleh untuk kita nak mati untuk jemaah ni. So siapa cakap benda tu kan? Maksudnya for what you living in Malaysia kan? Apa yang akan datang? What kind of danger comes from anyone else kan? Sure. So that was my thinking kat dalam tu. Memang I boleh cakap macam tu. My adik-beradik pun boleh confirmkan cara I macam mana waktu I kat dalam jemaah tu. I punya taksub number one pemimpin before my parents or whatever. I would say before God also number one pemimpin. Itu yang kita orang diterapkan lah sampai macam tu. In my experience. Sure. Agak-agak benda ni kita boleh ke selamatkan 5,000 orang ni? What do you think? Do you think it can be done or it's impossible? Kena langgar a few laws lah kalau nak buat macam tu sebab diorang You don't have to langgar a few laws. You can selain give a few phone calls to the Kementerian Agama. They have to make new laws I think to stop this because sekarang ni based on most of the things selain daripada bukti yang akan dikeluarkan lagi belum ada sesuatu daripada orang kat dalam sendiri yang diorang akan jawab kami sukarela macam ni, so government will not go in and kalau orang sukarela macam tu kan. Yeah, but you have elements of, for example, syirik. You have elements of keganasan, right? All these elements points to a cult punya organisation. Dalam nama pun syarikat. Yes. The question is and dari segi Malaysia ni, masalah Malaysia ni kita ni lemah bab audit madrasah, tafiz, NGO. Kita memang lemah. Setuju. Contoh, how does a guy, Ahli of this syarikat, of this Jemaah that has a time bro umur 9 boleh buat skrip tipu yang korang anak yatim, collect duit dari orang awam, last dia boleh beli private jet sekarang. Betul. Setuju. That's a cult. Betul. There's so many laws dah boleh kena dah. Money laundering, there can be unsur of money laundering, right? And dari segi agama, syirik, a cult organisation, a legal organisation, right? Betul. 100 restaurants yang practice yang kalau viral je benda tu pun dah langgar macam-macam dah. Betul. Right? It's just that I think selama ni mungkin tak ada ramai yang berani ke depan. And Cap agak gila sebab kita pun lawan banyak watak-watak macam ni. Cap rasa Caprice je kot influencer kat social media yang berani letak kita punya muka ke depan. Yes. And I'll be honest guys, it's not easy. Like obviously dari segi gangster tak ada siapa, alhamdulillah tak ada siapa lagi nak berani go to that level. Tapi Cap jujur lah, on this podcast I'll just be honest lah, kita punya berapa kali Cap kena pergi berubat. Oh, okay. Man, I'm telling you, Malaysia. You know what I mean? Tapi alhamdulillah I'm still standing. You know what I mean? Alhamdulillah I'm still standing. I believe semua benda akan berlaku dengan izin Allah. Right? If it's stay here or santau, if it arrive. Maybe dia tak arrive 100%. Mungkin sampai dekat Caprice maybe 3%, 5%. Right? Sebab alhamdulillah I'm still standing. Tapi you know, sebab kita ni terlalu vokal lawan puak-puak ni. Orang lain semua takut, tak berani, takut kena kecam, takut kena, I don't care. You know what I mean? This is a threat to the umat dari dalaman. So we will keep fighting no matter what, insyaAllah. Macam mana Cap kena kan. I think that is also bukan I think, I know that is the reason kita orang we take a long time daripada start cerita ni jadi apa semua kan, yang I keluar dah it's 3 years already. From 2021 now it's 2024. Early 2021 So bukan kita tak nak macam keluar terus bagi tahu semua benda ni tengah jadi. Sure. But it's not as simple as that. Nak cerita kat orang antara yang diorang langgar kita tadi dah daripada syirik apa semua. Cara ada satu tempat yang kena hantar ni kurungan, tapi tak ada orang lain nak kurung orang kan kena ada perintah mahkamah whatever. Ni tak ada apa-apa, cukup pemimpin dia cakap dia dah boleh kena kurung, kantor ada handphone senyap-senyap macam tu kan. Ataupun tak taat. Contoh antara benda yang tak taat, we are married, we want to meet our wife, kena minta izin dekat pemimpin atau kena tunggu pemimpin bagi jadual. What? Semua duduk asrama. Wait, hold on now, we're already way past the time. Nak jumpa bini kena minta izin
Ketua jemaah Ketua jemaah atau ketua kawasan tu lah. atau Siapa ketua pemimpin. kawasan tu kalau nak jumpa bini kena minta izin. Yes. Atau Yo. dia susun jadual. Dia akan susun jadual for the husband to meet the wife. Yes. Or children. Malaysia, wake up Malaysia. I hope whoever's watching this, kalau yang 5,000 ada 1, 2, 3, 10 yang tengah tengok video ni, wake up. Sebab contoh kita jumpa isteri tanpa izin. Ni yang I kena 2019. Sekarang ni tempat tu dah tak operasi macam yang sebelum ni. Kita orang kena hantar ke satu tempat. I dengan wife I kena hantar kat situ. Wife I kena duduk kat rumah, not so far away, I would say 2 houses away kan. Lepas tu I kena masuk dalam satu bilik kecil lagi daripada the studio. Duduk 18 ke 23 orang, makan dalam ni, semayang dalam ni, tidur dalam ni, semua kat dalam ni. 18-30 orang. 18 Dia macam jail ke apa? When you say berkurung, they lock you in or what? They lock the gate, mangga pasal ada CCTV, tengok orang kat dalam. It's quarantine, yes. And kat dalam tu kena menangis, kena paksa tengok gambar pemimpin yang sekarang tu. Kalau siapa tak nangis tu, dia tak taubat lagi lah. Kena tengok sampai menangis-nangis tengok gambar pemimpin tu. Gambar pemimpin tu. Kita dah mental kat dalam kan, kena macam tu sampai kena lagi. Yo, they really brainwash you guys, man. They really brainwash you guys. Yeah. Dan cuba bayang 18 ke 23 orang. That's how much I counted in the time I was inside there, 2 to 3 months. Ada yang kat dalam tu 1 year. Hah? Berkurung for 1 year? Dia keluar mungkin 2-3 hari, lepas tu dia ada langgar lagi satu benda, masuk balik. It's like, this is kidnapping. Tapi, I mean, it can be under kidnapping. yes. When you lock someone in tanpa izin, forcefully, I'm telling you, there's so many laws that's being broken just from this conversation. Kalau insyaAllah kalau pihak polis tak start gerak ke depan macam ni, insyaAllah this podcast boleh jadi satu punca, satu gerakan akan mula. Cap tengok IGP kita, Tan Sri IGP sekarang memang aktif lah. Alhamdulillah. Cap tabik kepada IGP Polis Malaysia hari ni, Tan Sri, very active in fighting this, I would say clearly, extremism, cult, taksub punya culture sampai yang boleh langgar banyak undang-undang kat Malaysia ni. Betul. And masih kebal. Dalam tempoh kat situ ada few times contoh mangga tu dibuka, kita orang punyalah I would use the word mental or brainwash or somewhere. Contoh can I say special branch, can I say SB? Sure. Okay, contoh ada SB masuk ke kawasan tu untuk pantau nak tahu pergerakan. Dia buka mangga, semua berlakon normal, berlakon macam biasa-biasa, tak ada kurungan. Berapa kali Dia orang akan bagi arahan untuk berlakon. Sebab yang kau duduk rumah depan sekali dia tahu, oh ni muka SP masuk. Yo, macam tu. I won't say the name, tapi ada satu benda viral hari ni. Si ketua of this madrasah buat press conference. Dia boleh cakap budak yang kena belasah tu dah mengaku dah buat salah. Ada video viral, ada budak kena belasah. Kecoh gila. Tiba-tiba dekat press conference tadi dia buat satu statement, budak yang kena belasah tu dah buat pengakuan yang dia buat salah, dia buat liwat ke apa. In the press conference with, I think TV3 was there. And now you telling me the story now, how they can brainwash kids to sebut benda. Cap takkan terkejut lah kalau budak yang kena belasah tu dah kena brainwash untuk mengaku salah, supaya yang belasah tu, yang ustaz yang belasah budak tu lepas lah. And sebab budak tu buat perbuatan tu, siapa yang didik, duduk kat mana? Kat madrasah tu.